كن فريداً، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، كن سعيداً، كن فريداً، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، في التحدي لا سواه، حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعاً أنت والعطر الرداء، حرر نفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء، خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، ليس كل الناس أهل للعلا كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صنعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد إنما المشتاق للمجد التليد، لن تراه مستكيناً كالعبيد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، يمتطي العزة بعزم من حديد، كن سعيداً، كن فريداً عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيداً كن فريداً عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل الأقدة من لساني قولي ربي زدني علما وارزقني فهما Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita semuanya di masjid mana? <laughs> Masjid uh, Kampung Siglap Ya yeah, marah admin you belakang Ada yang penat-penat <laughs> Kita duduk rumah ni Ni Masjid Kampung Siglap uh, Sebab saya di rumah ya susah juga nak, nak, nak cakap Ni Masjid Kampung Siglap uh, Mudah-mudahan saya dalam keadaan yang sehat Sejahtera hendaknya dan uh, Dalam keadaan yang juga Bersemangat sudah bersedia ya Untuk mengikuti sambungan Perbincangan kitab kita Adawak-adawak So kita cuti kan uh, pada minggu lepas Betul ya tujuh minggu lepas. Okay, so hari ni kita akan uh, sambung lagi satu topik lah yang uh, berkaitan dengan kesan maksiat. Bagaimana jika sekiranya seorang yang melakukan kemaksiatan dalam kehidupan dia, ya? jadi apa yang akan berlaku kesannya untuk orang yang begini? Baik, uh, kita bersama dengan siapa hari ini? Ada ramai di sini saya lihat teman-teman uh, kuliah kita, uh, antaranya Kak No. Assalamualaikum Saza dan pihak MKS, warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi Ya MKS pun uh, beri salam, uh, jawab salam Waalaikumsalam Warahmatullah Dengar tak suara dia, saya guna suara tu lah Okay so siapa lagi di situ uh, Kita ada Kak Nargis kita, lama saya tak nampak, Kak Nargis apa Kak Nargis tu? Oh happy belakang, okay. ya terima kasih Kak Nargis uh, Amin di atas doa-doanya, insyaAllah Stay gorgeous and beautiful always, insyaAllah Uh, saya amat berbesar hati ya, dengan doa yang diberikan Hari ni sudah hari keberapa tapi masih lagi ada yang uh, Sudi untuk mengucapkan uh, Dan mendoakan saya, yang penting mendoakan saya ya, Tentang uh, usia yang sudah Meningkat itu, uh, insyaAllah dah tua dah saya, saya. <laughs> Nampak sangat tua Okay uh, kita ada Liza di sini, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Salam Warahmatullahi Admin MKS dan kawan-kawan kuliah Ya yeah, kawan-kawan kuliah semua ada di sini sama juga kat Siti Sujia kita. Assalamualaikum Saza. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh hari ni kucing tak ada ya. Kedua-dua tidur kat Siti. Kak Som kita sebagainya biasanya pada petang ini. Assalamualaikum Saza. Assalamualaikum warahmatullahi. Admin dan teman-teman semua. Semoga sihat dan ceria selalu. Ceria tak saya Kak Som? <laughs> ceria lah kan. Kalau tak ceria susah saya ni. Nanti putar petang petang dah mengantuk orang ni. Kak Johara bersama kita. Assalamualaikum. Selamat petang Ustazah. Ya, selamat petang Kak Johara. Encik Salima Salim. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Aisyah, Kak Zah dan semualah ya yang bersama dengan kita pada petang ini. Terima kasih uh, di atas uh, kehadirannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati. Okey baik semuanya. Bagaimana apakah uh, yang akan kita bincangkan pada pagi pada petang ini? Silakan letak di ruangan komen muka surat berapa, topik yang keberapa ya untuk kita mulakan perbincangan pada petang ini. Ada jawapan sebagaimana biasanya nanti pihak ini akan keluarkan uh, jawapan diberikan oleh semua muslimah. Ha macam mana? Cepat-cepat senyap. Bab 27 muka surat 162. Point 27 Muka surat 162. Okay. Uh, maksiat menghilangkan kebaikan. Hmm, topik yang betul. Kak Nur kata apa tu? Maksiat menghilangkan kebaikan juga. Masya Allah. Liza pun sama ya. Uh, point 27. Okay. Masya Allah. Tabarakallah semua memberikan jawapan yang sama. Uh, muka surat yang sama. 162. Uh, Aja Aisyah juga dengan kita pada petang ini. Terima kasih Aja Aisyah bersama-sama dengan Ustazah pada petang ini. Alhamdulillah. Jumpa untuk kali kedua ya. Semalam dan hari ini. Ya Semualah. Saya rasa semua di sini. Semalam dan hari ini kan. Semalam di Masjid Darul Gufran. Hari ini kita di Masjid uh, Kampung Siglap. Uh, Dua-dua pun bincang tentang penawar hati ya. Okey baik. Uh, tadi semua letakkan muka surat 162.27 maksiat menghilangkan kebaikan. Betul lah ya muka suratnya cuma saza saja muka surat berbeza ha, Nanti Kak Noor kata saza je lain. Betul tak Kak Noor? Ustazah je lain kita semua sama. Betul juga. Saza saja yang lain kita semua sama. Baik kita akan kalau sesiapa ya yang muka suratnya sama dengan saya kita berada di poin yang ke-27. Ya betul. Uh, tajuk uh, topiknya juga betul di situ. Maksiat menghilangkan kebaikan. Uh, kita berada di halaman uh, 162 sebagaimana yang disebutkan oleh teman-teman uh, tadi kan uh, jika sekiranya sesiapa yang muka suratnya sama uh, dengan kitab ustazah ya berada di halaman 162 eh, 169 jadi dia ada dua ada dua muka surat sama ada 162 atau 169 okey jom kita mulakan perbincangan pada uh, petang ini dengan memulakan satu topik yang bagi saya begitu penting dan uh, mungkin ya muslimah ia ada kaitan bukan mungkinlah ia memang kaitan yang amat rapat dengan perbincangan semalam sesiapa yang ikuti kuliah ustazah di Masjid Darul Ghufran semalam ya. Kita ada bincangkan tentang melakukan kebaikan sebagai cara untuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada petang ini bagi Ustazah topiknya memperluaskan lagi perbincangan yang ada di kitab kita semalam itu kitab Fawaidul Fawaid. Jadi dalam kitab kita Adab wa Adawa Ad ini memberikan penjelasan tentang ayat-ayat Al-Quran apabila seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka melakukan kebaikan-kebaikan dalam kehidupan mereka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan banyak ganjaran dan juga uh, ke kejayaan ya uh, dalam kehidupan dia dunia dan akhirat. Jadi kalau kita lihat pada perenggan yang pertama Ya okay, di dalam kitab kita di sini uh, Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jauziyah dia memulakan perenggannya di situ dengan satu penerangan yang dikatakan apa siapa yang kehilangan persahabatan kaum mukminin dan pembelaan Allah terhadap mereka ketika Allah membela orang-orang yang beriman maka sebagai konsekuensi iman dia kehilangan segala kebaikan yang Allah jelaskan dalam kitabnya. Maknanya di sini, kalau kita ni memutuskan kebaikan-kebaikan uh, yang ingin kita lakukan, ataupun yang kita yang kita ada dalam kehidupan kita, tidak kira sama ada uh, ketika kita beribadah, ataupun bersama dengan orang di sekitar kita, dalam hal yang sedemikian kita akan kehilangan banyak kebaikan-kebaikan lain yang telah Allah Ta'ala janjikan kepada mereka yang melakukan amal ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa ya, Taala. sebagai seorang yang beriman, apabila seseorang dia melakukan kemaksiatan dalam kehidupannya, akan banyak uh, uh, dia akan kehilangan banyak kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan bagi diri dia. Namun begitu, apakah kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala telah sebutkan di dalam Al-Quran Al-Karim bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana apabila seseorang yang melakukan kemaksiatan dan dia tidak mahu bertaubat daripada dosa-dosanya, tidak mahu meninggalkan kemaksiatan yang dia lakukan, terus-terusan ingin berada dalam keadaan dosa itu tadi. Semua kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan itu akan hilang daripada diri dia. Dan dalam kitab kita telah menyertakan beberapa kebaikan-kebaikan yang Allah janjikan di sini kalau kita lihat ya di muka, muka surat 170 jika sekiranya sama dengan halaman saya iaitu disebutkan di sini di antara kebaikan yang terdapat dalam al-Quran bagi orang mukmin tersebut adalah jadi di sini kita ada 1 2 3 4 5 sampailah uh, kita ada sampai ke tiga muka surat ya yang membincangkan tentang kebaikan-kebaikan sebenarnya ada banyak tetapi ini adalah antara kebaikan yang ada dalam al-Quran yang ingin ditampilkan sebagai contoh untuk kita fahami orang yang beriman kepada Allah bila mereka meninggalkan kemaksiatan mereka Allah Subhanahu wa taala akan berikan dengan kebaikan-kebaikan ini. Baik, pertama ya kita lihat di sini pertama di situ poin yang A. Poin yang A menyatakan ya Allah memberikan pahala yang besar kepada mereka. Sebagaimana kalau kita lihat di slide saya di sini, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala yang besar kepada mereka uh, dan contoh ayat Al-Quran yang diberikan ya ialah surah An-Nisa ayat 146. Boleh ya muslimah semuanya saya minta agar dapat buka Al-Quran terjemahan masing-masing untuk bersama-sama dengan Ustazah pada petang ini bagi menyimak uh, setiap ayat sebab apa Ustazah tak nyatakan lah. Mungkin sesiapa yang sudah ada kitab tu Alhamdulillah mudah ya, sikit untuk dia lihat. Itu pun dalam Al-Quran, maaf dalam kitab ini tidak memberikan ayat yang penuh jadi saya lebih suka untuk melihat ayat yang penuh supaya kita faham apa yang cuba uh, disampaikan ataupun apa yang terdapat pada uh, isi kandungan setiap ayat yang dinyatakan dalam kitab ini jadi saya berikan masa kepada muslimah semua untuk buka al-Quran masing-masing Uh, untuk ambil Al-Qur'annya, tak kira sama ada Al-Qur'an yang terjemahan ataupun al mashafnya kan, tapi yang terjemahan lebih baik lah ya supaya lebih mudah untuk kita semak maksudnya sekali. Baik, jadi poin kita yang pertama di sini A. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila dia meninggalkan kemaksiatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan kepada dia dengan kebaikan berupa pahala yang besar. Ini sebagaimana yang terdapat dalam surah An-Nisa pada ayat yang ke-146. Okey. Boleh kita lihat uh, Al-Quran terjemahan kita? Admin. Baik. Kita lihat di situ. Saya ada letakkan ya, di sini. Kalau kita rujuk pada ayat yang ke-146. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman okey illal okay. ladzina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulai ma'al mu'minin wa sawfa yu'tillahu al ajran azima dalam ayat ini iaitu ayat 146 surah an-nisa Allah mengingatkan kepada orang yang beriman bahawa Allah akan memberikan kepada mereka dengan ganjaran yang ber, yang besar. Okey, ganjaran yang besar. Namun, kita lihat di sini, orang yang beriman, siapa yang Allah berikan ganjaran yang besar tersebut? Bila kita lihat pada ayatnya yang penuh. Okey, kecuali Allah kata di sini kecuali kepada orang yang bertaubat kecuali kepada orang yang bertaubat. Jadi ada beberapa ciri yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat ini. Pertama tabu. Okey, pertama tabu. Kita juga ada wa aslahu. Wa tasamu. Seterusnya Allah sebut wa akhlasu dinahum lillah. Jadi ada uh, berapa tu ya? Ada empat. Allah sebutkan orang yang bertaubat, orang yang mengadakan perbaikan, iaitu dia sentiasa suka mendamaikan antara uh, orang yang bertelingkah, Ya? Uh, kemudian waktasamu, iaitu mereka yang berpegang teguh dengan agama Allah. Seterusnya, Allah sebutkan tentang orang yang ikhlas melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam agama. Keempat-empat insan ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan bahawa mereka adalah faula ika mu'minin. Mereka adalah orang yang bersama dengan orang-orang yang beriman, wasalfa yutillahu muminina ajran azima maka dengan itu mereka semua itu tadi yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jangan lupa muslimah orang yang bertaubat kepada Allah adalah orang yang meninggalkan kemaksiatan ya mereka meninggalkan kemaksiatan dalam kehidupan mereka sebab itu mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya orang yang sentiasa ingin memperbaikkan antara orang yang bertelingkah yang mengadakan perdamaian dan yang ketiga tadi Allah sebutkan waqtasu mu billah waqtasu billah yang berpegang teguh dengan agama Allah dan yang keempat Allah Subhanahuwataala sebutkan di sini ialah mereka yang ikhlas ketika mengamalkan ajaran agama ini semua itu adalah orang yang beriman maka Allah kata tadi wasal fa yutillahul mukminina ajran azima ajran azima maksudnya ialah pahala yang besar itu sebagaimana yang tadi disebutkan oleh imam Ibnul al-qayyim al-jawziyah pada poin yang A orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ya mereka meninggalkan kemaksiatan dan mereka buat perkara-perkara yang baik dalam kehidupan mereka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka dengan pahala yang besar. Sebab itu dalam hidup ini kita perlu sentiasa berusaha melakukan kebaikan-kebaikan tanpa henti. Alhamdulillah muslimah kita sudah menjadi seorang muslimah yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi keimanan dia tak cukup dengan semata-mata kita yakin dalam hati kita. Tetapi bagaimana kita mengamalkan ataupun kita merealisasikan keimanan yang ada dalam hati kita itu tadi. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan antaranya ciri-ciri orang yang beriman yang Allah berikan kepada mereka dengan ganjaran pahala yang begitu besar. Ialah pertama orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang mana mengadakan perbaikan, orang yang berpegang teguh dengan agama ini dan orang yang ikhlas melaksanakan perintah-perintah yang terdapat di dalam agama. Ya, e, orang semu yang, yang semua tadi kan, yang Allah Subhanahu SWT sebutkan itu tadi, mereka adalah insan yang layak untuk mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu SWT. Okey, baik. Kita pergi kepada poin yang B. Selesai kita poin yang A tadi, kita pergi kepada poin yang B. Uh, sila ya lihat pada poin yang lebih pada poin kita yang B. Allah Subhanahu Wa Taala akan mencegah kejahatan dunia dan akhirat. Uh, sila uh, admin tutupkan saya punya PDF tu. Okey, terima kasih. Poin yang B, Allah akan mencegah orang yang beriman kepada Allah. Ya, maksudnya Allah akan kalau mencegah. Orang yang beriman kepada Allah, Allah akan cegah sebarang kejahatan yang akan berlaku kepada dia tak kira sama ada ketika dia hidup di dunia ataupun ketika uh, dia di akhirat kelak. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam surah Al-Hajj pada ayat yang ke-38. Okey, kita buka surah Al-Hajj ayat yang ke-38. Okey. So, bentar ya. Ada masalah teknikal sikit. Okay, Untuk <laughs> maaf uh, lah. Saya tertutup tadi ya. Baik kita lihat di situ dalam surah Al-Hajj pada ayat yang ke-78. Ya dalam surah Al-Hajj pada ayat yang ke-38 sebagaimana juga yang terdapat dalam kitab kita. Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan begini. Inna allaha yudafi'u anillazina amanu. Uh, Okey, ada perkataan Yudha yang di situ yang bermaksud Allah membela. Allah membela orang yang beriman. Maksud membela di sini ialah Allah Subhanahu Wa Taala menjaga mereka daripada kejahatan dunia dan akhirat. Jadi ini kita panggil sebagai perkara yang diperoleh bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan bentuk kebaikan yang Allah berikan kepada mereka. Okey, Allah berikan kepada mereka dengan bentuk kebaikan itu tadi berupa apa? perlindungan daripada kejahatan-kejahatan yang akan berlaku kepada dia dunia dan akhirat. Ini juga ya muslimah sebagaimana yang uh, terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita dan mungkin banyak kali ya ustazah uh, baca uh, ayat itu ataupun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut yang mana uh, Nabi ingatkan kepada kita kalau kita jadi orang yang ihfazillah apa maksud ihfazillah jaga Allah kalau kita jadi orang yang menjaga Allah dan bagi saya ramai yang di sini mengetahui sebab kita dah banyak kali bincangkan tentang maksud menjaga Allah. Menjaga Allah itu ialah bila kita menjadi hamba Allah yang mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bermakna kita menjaga Allah. Orang yang menjaga Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada mereka, maka Allah akan yakhfazka jaga kamu jelas apa yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kepada kita itu tadi ianya bertepatan dengan surah al-hajj ini okey yang terdapat pada ayat yang ke-38 itu tadi yang mana Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita sesungguhnya Allah membela orang yang beriman kita jika sekiranya dalam kehidupan kita ini sebagai seorang yang beriman kita ingin mendapat pembelaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka apa yang perlu kita lakukan tinggalkan kemaksiatan dalam kehidupan kita insyaallah Allah Subhanahu Wa Taala akan membela hidup kita ini membela itu maksudnya apa tadi mencegah kejahatan dunia dan akhirat dan mudah-mudahan segala kebaikan itu kita peroleh dunia dan akhirat juga. Baik, seterusnya kita pergi kepada poin yang C. Okey, kita pergi kepada poin kita yang C. Poin yang C. Di sini Imam Ibnul Qayyim al Jawziyah Dia sebutkan bagaimana orang yang beriman kepada Allah antara kebaikan yang diperoleh dalam kehidupan dia ialah para malaikat akan memintakan keampunan kepada Allah untuk orang yang beriman. Masya-Allah ya, tabarakallah ya situasi yang begini. Maknya bukan manusia ya yang mendoakan ataupun yang memintakan keampunan itu. Tetapi ini adalah para malaikat. Para malaikat kita tahu mereka ini memiliki kedudukan yang dekat di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang sentiasa setia tidak melakukan kemaksiatan yang sentiasa mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa berbelah bahagi. Itu keadaan malaikat. Dan di sini malaikat dia akan antara ya antara yang mereka minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah memberikan keampunan kepada siapa? orang yang beriman kepada Allah. Jadi kalau kita rujuk muslimah dalam surah Ghafir pada ayat yang ketujuh, ya surah Ghafir pada ayat yang ketujuh, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman uh, di situ ya dalam kitab kita allazina yahmiluna al wa man haulahu. Okey, allazina yahmiluna al wa man haulahu. Sebentar ya, saya buka terlebih dahulu. Okey. Kita lihat di sini pada surah Ghafir ayat yang ke-7 ya tadi. Okey betul. Ayat yang ke-7 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Allazina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu. Ini bukti malaikat-malaikat yang dekat ya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat ni ada banyak muslimah. Dan ada malaikat yang memiliki kedudukan yang begitu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka ialah allazina yahmiluna arsy Para malaikat yang memikul arsy. Dan malaikat yang berada di sekeliling Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua-dua kategori malaikat ini ya, satu tadi yang memikul arash Allah, kedua yang uh, mengelilingi uh, dan yang mengelilinginya. Apa yang dilakukan oleh kedua-dua kategori malaikat ini? Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minu nabi. Mereka bertasbih kepada Allah. Ya, mereka bertasbih kepada Allah dengan memuji Rabbnya dan mereka beriman kepada Allah. Dan jika sekiranya kita ingin lihat konten uh, eh, ataupun intipati yang bertepatan dengan teks dalam kitab kita sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibn Al-Qaim Al-Jawziyah ia berada pada ayat yang setelahnya itu wa yastaghfiruna lillazina amanu iaitu mereka memohonkan keampunan kepada Allah lillazina amanu untuk orang-orang yang beriman. Kemudian apa lagi yang mereka minta? Faghfir. Mereka minta kepada Allah agar ampunilah lillazina tabu wattaba'u sabilak. Sekali lagi muslimah, pada ayat ini kita dapati Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang orang yang bertaubat wattaba'u sabilak dan mengikuti jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengikuti jalan Allah bermakna uh, ialah orang yang meninggalkan kemaksiatan. Dia betul-betul berada pada jalan Allah yang lurus. Dan para malaikat ini ketika mereka meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang beriman Ya, mereka minta supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan juga keampunan kepada orang yang bertaubat yang merupakan orang yang beriman tadi dan juga uh, orang yang mengikuti jalan Allah selain daripada itu mereka berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala melindungi orang yang beriman dari azab Allah iaitu daripada azab api neraka ya jadi kalau secara keseluruhannya muslimah kita lihat pada ayat ini malaikat yang memikul arash dan malaikat yang berada di sekelilingnya, iaitu di sekeliling arash itu. Tadi saya ada sebutkan tentang dua kategori malaikat tersebut. Uh, yang mana mereka ini bertasbih memuji Tuhan mereka dan beriman kepada Allah. Mereka memohon ampun bagi orang yang beriman. Dengan berkata, wahai Tuhan kami, rahmat dan ilmu memuliputi segala-galanya. Maka berilah ampunan kepada orang yang bertaubat serta mengikut jalanmu dan peliharalah mereka daripada azab api neraka. Ini semua adalah kebaikan yang Allah berikan kepada orang yang beriman yang mana mereka meninggalkan kemaksiatan. Mereka meninggalkan dosa. Maka untuk orang yang begini, mereka layak untuk mendapatkan doa daripada para malaikat yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi. Okey, baik. Selesai kita perbincangan untuk poin kita yang C, kita masuk kepada poin kita D. Poin kita yang D di situ a Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pelindung. Jika kita lihat ya pada apa yang terdapat di dalam uh, kitab kita di sini, Allah bertindak sebagai wali, ya. Allah bertindak sebagai wali. Wali di sini maksudnya ialah pelindung bagi mereka. Mereka siapa? Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sungguh Allah tidak akan menghinakan siapa saja yang menjadikannya sebagai walinya. Okey, sebagai wali itu sebagai pelindung. Maknanya di sini Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu orang yang menjadikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai tempat perlindungannya. Dan di sini kalau kita rujuk ya dalam kitab kita uh, Allahu waliyul ladzina amanu. Dalil yang diberikan kepada kita ialah surah Al-Baqarah ayat 100, maaf ayat 257. Dalam surah Al-Baqarah pada ayat 257 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah pelindung bagi orang-orang yang beriman. Bila kita merujuk di dalam pentafsiran yang diberikan oleh Imam Al-Qurtubi, beliau memetik pendapat daripada Al-Khattabi yang mana Al-Khattabi mengatakan maksud waliyul ladzina amanu pada ayat ini iaitu pelindung orang-orang yang beriman ialah al-waliyun nasir yansuru ibadah ibadahul mu'minin ialah pelindung yang memberikan pertolongan kepada orang-orang kepada hamba-hambanya yang beriman kepada Allah. Dan kalau kita rujuk pula pada pentafsiran yang diberikan oleh Imam At-Tabari bagi ayat 257 dalam surah Al-Baqarah itu, Imam At-Tabari mentafsirkan ayat ini yang dimaksudkan dengan Allah sebagai pelindung orang yang beriman itu ialah Allah Taala memberikan uh, bantuan, memberikan pertolongan, ya, memberikan kepada mereka dengan uh, pelindungan itu dengan uh, taufiknya, uh, itu dengan petunjuknya Allah berikan. Sebab tu tadi saya kata uh, kita boleh relatekan lah, boleh kaitkan perbincangan pada petang ini dengan apa yang telah saya bincangkan pada aku uh, kuliah duha di Masjid Al-Rugufan semalam iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kepada orang yang beriman petunjuk. Petunjuk ini adalah mer adalah kita panggil sebagai uh, per, uh, pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. so itu adalah surah al-Baqarah pada ayat 257. Baik, seterusnya kita ada kebaikan yang kelima. Ya, kebaikan yang kelima di sini. Hmm, dah masuk kesimpulan lah. Tak, tak. Nak cepat-cepat habis. Eh, kenapa ni? Kenapa Kena pakai tiga jari muslimah. Dia tak boleh pakai dua jari. Jadi trik dia. Pakai dua jari tadi. Baik, kita lihat di sini. Uh, kalau dalam kitab kita ya dia ada poin yang E kan perintah Allah kepada para malaikat untuk meneguhkan pendirian orang-orang mukmin. Ada keadaan-keadaannya orang mukmin Allah Subhanahu Wa Taala uji mereka dengan ujian yang begitu berat. Di sini apabila seseorang yang beriman kepada Allah dia teguh dia bersabar dan dia yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan dia itu tadi kan yang dia berhadapan dengan ujian demi ujian yang begitu berat maka Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan kepada para malaikat untuk memberikan keteguhan daripada sudut keimanan pendirian kepada orang yang beriman itu tadi dan di sini dalam surah Al-Anfal pada ayat yang ke-12 Allah Subhanahu wa taala berfirman Iziyuhirabbuka ilal malaikati anni ma'akum fathbitu fathbitul ladzina amanu ingatlah ketika rabb mewahyukan kepada para malaikat maknanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para malaikat sesungguhnya aku bersama dengan kamu iaitu kamu ni maksudnya orang-orang lah, yang beriman maka teguhkanlah pendirian orang-orang yang telah beriman. Dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang yang beriman itu tadi, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat agar meneguhkan pendirian mereka yang sentiasa ingin berpegang dengan tali Allah. Tadi pada ayat kita yang pertama yang kita bincangkan iaitu dalam surah Al-Hajj maaf surah an-nisa ayat 146 jangan lupa muslimah Allah Subhanahu wa taala ingatkan ada empat ciri orang yang beriman yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dengan ganjaran yang besar antaranya ialah mereka yang waqtasu billahi wa akhlasu yang mereka yang mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebagai orang yang berpegang teguh pada agama Allah dan orang yang ikhlas ketika melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala maka orang yang begini apabila Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dengan ujian dalam kehidupan mereka sebagai seorang yang beriman mereka berhadapan dengan ujian-ujian tersebut dengan penuh keimanan penuh keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang begini Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat agar pergi uh, pergi kepada mereka tu kan untuk teguhkan pendirian mereka. Sebab itu penting dalam hidup ini kita memiliki keyakinan yang teguh. Ketika kita diuji. Keyakinan yang teguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan musibah dalam kehidupan. Kerana selain daripada Allah berikan pahala dalam kehidupan kita, Allah hantarkan para malaikat ini sebagai uh, peneguh, ya, maknanya untuk memberikan keteguhan lagi pada keimanan kita, pada pendirian kita. Uh, di situ sebab tu ya bila kita lihat ramai orang yang beriman kepada Allah bila mereka diuji mereka tenang, mereka dapat berhadapan dengan ujian-ujian itu dengan penuh kesabaran kerana antaranya begitulah yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam surah al-anfal pada ayat yang ke-12 tadi Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada para malaikat untuk menguatkan pendirian orang yang beriman Okey baik seterusnya kita lihat kepada poin kita yang F okey poin kita yang F dalam kitab ini saya pindahkan ia Kalau dalam kitab dia ada uh, topik dia kaum mukminin mendapatkan kedudukan ampunan dan rezeki yang mulia di sisi رب mereka tetapi poin yang f itu kan yang ada dalam kitab saya pindahkan ia masuk pada poin uh, i okey pada poin i di situ Allah memberikan ketinggian darjat di dunia dan di akhirat jadi sila ya muslimah ubah poin kita yang f dalam kitab dia jadi point uh, maaf, maaf point yang g. Jadi yang f tu saya tak baca. Saya terus pergi ke point yang g. Allah memberikan kekuatan. Ya, Allah memberikan kekuatan. Point kita yang g di dalam kitab uh, dia jadi point yang f. Sebab tu dalam slide f dia jadi kekuatan. Kerana saya pindahkan poinnya. Okey, saya harap faham ya tadi. Baik, seterusnya bila kita lihat pada poin yang F iaitu poin kita G dalam kitab ya. Allah memberikan uh, mereka kekuatan tu antara kebaikan yang Allah berikan kepada orang yang beriman iaitu Allah memberikan kepada mereka dengan kekuatan. Tadi Allah berikan kepada mereka dengan keteguhan pendirian. Bila masuk kepada poin yang F kita dapati Allah berikan kebaikan kepada mereka dengan kekuatan. Ini sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Munafiqun pada ayat yang ke-8. Okey, dalam surah Al-Munafikun pada ayat yang ke-8, uh, jika kita lihat di sini, sejak air bateri saya nak matilah. Tak apa. Sebelum dia mati, kita teruskan saja. <laughs> Okey, boleh? Admin buka sahaja ni PDF tu. Okey, terima kasih. Baik, kita lihat di sini pada poin yang F tadi kan, ada kekuatan kebaikan daripada sudut kekuatan yang Allah berikan kepada orang yang beriman. Ia sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Munafiqun pada ayat yang ke-8 di sini. Dalam kita kita juga ada ya Muslimah, ayatnya apa kata Allah, walillahiil izzah. وَلِلَّهِ الْعِزَّةِ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ Apa kata Allah? Allah sebutkan di sini. Segala kemuliaan dan kekuatan adalah milik Allah dan Rasulnya serta orang yang beriman. Akan tetapi golongan yang munafik itu tidak mengetahui. Kenapa Allah berikan kekuatan? Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahu orang itu adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kekuatan ini yang diperlekehkanlah di kalangan kaum munafik sebab ayat ini menceritakan tentang orang munafik yang memperlekehkan kekuatan kehebatan orang yang beriman kepada Allah. Jadi di sini Allah ingatkan kepada orang yang beriman, kemuliaan kekuatan adalah milik Allah dan rasulnya. Namun Allah tak kata hanya milik Allah dan rasulnya, tetapi juga milik orang yang beriman kepada Allah. Jadi kalau kita nakkan kekuatan bagi jiwa kita ni muslimah Ya, kita nak kekuatan bagi hati kita. Yalah kadang-kadang kita ada jiwa yang lemah, hati yang uh, tak berapa lah ya. Kuatkan keimanan kita. Insya-Allah, kekuatan keimanan yang ada dalam diri kita itu, ya, insya-Allah, ia akan menguatkan diri kita, hati kita, jiwa kita ketika kita menjalani kehidupan ini. Tapi dengan syarat, orang yang beriman itu tadi ia perlu meninggalkan kemaksiatan dalam kehidupan dia. Seboleh so, mana kita perlu usaha ya muslimah, jangan kita ni buat sesuka hati iaitu maksiat-maksiat yang banyak telah kita bincangkan pada sesi-sesi yang lepas. Kerana apa? Kalau kita nak memiliki hati yang kuat, antara syaratnya ialah bukan semata-mata beriman kepada Allah, tetapi dengan meninggalkan kemaksiatan kerana kita juga tidak menafikan orang yang beriman mereka kadangkala cenderung untuk melakukan kemaksiatan demi kemaksiatan. Jadi bila kita lihat pada ayat ini iaitu surah al-munafiqun ya ayat yang ke-8 itu tadi jelas kepada kita. Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada orang yang beriman berupa bentuk ke kekuatan di sini kerana apa? Mereka adalah orang yang meninggalkan kemaksiatan dan sentiasa menjaga Allah Subhanahu wa taala. Okey. Baik. Seterusnya kita pergi kepada poin yang berikutnya di sini iaitu poin kita, uh, okay. uh, yeah. kita yang G, okey. Kalau dalam kitab a H ya. Poin kita yang G kebersamaan Allah. Ha, ini biasa. Ayat begini biasa kita uh, bincangkan, kita baca Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dalam surah Al-Anfal pada ayat yang ke-19 Dalam surah Al-Anfal pada ayat yang ke-19 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa annallaha ma'al mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala sesungguhnya berserta Itu bersama dengan orang-orang yang beriman uh, Ini macam kadang-kadang uh, kita baca Allah itu bersama dengan orang yang sabar Allah bersama dengan uh, orang yang orang yang uh, baik eh wasinin uh, ada banyak dalam al-Quran menunjukkan kepada kita setiap manusia yang melakukan kebaikan di kalangan orang yang beriman Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan dia bersama dengan dia ni maksudnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan perlindungan ya sebagaimana kebaikan-kebaikan uh, yang telah kita bincangkan tadi Allah berikan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala cegah Kejahatan untuk dia dunia dan akhirat Allah subhanahu wa ta'ala Berikan kekuatan Allah teguhkan pendirian dia Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada dia Dengan pahala dan Allah perintahkan Kepada para malaikat supaya uh, Menjadi orang yang Menguatkan tadi kan dan juga Allah subhanahu wa ta'ala Berikan satu tugas kepada Para malaikat ini supaya Memohon keampunan untuk Orang yang beriman tersebut Di Dalam keadaan yang begini ya muslimah kita lihat Orang yang beriman kepada Allah dengan ciri-ciri itu tadi Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah membiarkan mereka. Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bersama dengan mereka. Okey, baik. Seterusnya kita lihat pada poin kita yang a uh, H iaitu kalau dalam kitab poin um, I, okey. Uh, pada poin kita yang I di sini Uh, kedudukan mulia yang tadi ya saya combine kan point F tadi masuk kepada I okey uh, namun dalam slide saya saya letak ia sebagai H baik poin kita yang I ataupun H ya di sini ialah Allah memberikan kedudukan mulia berbentuk ketinggian darjat di dunia dan akhirat Allah berikan kedudukan mulia berbentuk ketinggian darjat uh, di dunia dan di akhirat ini sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Mujadilah pada ayat yang ke-11. Okey, kita lihat dalam surah Al-Mujadilah pada ayat yang ke-11. Boleh kita paparkan PDF Ustazah? Terima kasih. Baik, pada ayat yang ke-11 dalam surah Al-Mujadilah di sini. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang kedudukan orang yang beriman kepada Allah bagaimana keadaan dia. Baik, dalam ayat ini ya muslimah uh, cuba lihat di situ. Allah kata apa? Yarfa Yarfa yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah Subhanahu Wa Taala meninggikan orang-orang yang beriman di kalangan kalian. Ini kita panggil sebagai kedudukan, kemuliaan yang berbentuk rezeki, kemuliaan yang Allah berikan kepada orang yang beriman. Walladzina utul ilma darajat. Dan juga orang yang mana uh, diberikan kepada mereka dengan ilmu pengetahuan beberapa darajat okey darajatin darjat ni ialah kita sebut sebagai ketinggian yang tadi Allah sebutkan untuk orang yang beriman jadi di sini ya jelas kepada kita keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan darjat seseorang Begitu juga bagi mereka yang berilmu. Dia beriman dan berilmu, okey, beriman dan berilmu, Allah berikan kepada mereka dengan beberapa darjat. Kedudukan dan kemuliaan. Bukan sahaja di dunia, tetapi Allah ingatkan kepada kita ia juga diberikan kepada mereka dunia dan akhirat. Baik. Seterusnya ya kita lihat pada poin kita yang berikutnya kita ada dua lagi poin penting di sini yang ingin saya bincangkan sebagaimana yang terdapat dalam kitab. Okey boleh terus kita pergi kepada slide kita. Di situ kalau kita lihat pada poin kita yang uh, poin kita yang J mereka diberi dua bahagian dari rahmatnya dan juga cahaya dan ampunan dosa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada mereka dengan dua rahmat cahaya dan ampunan dosa. Jadi ini sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Hadid. Dalam surah Al-Hadid pada ayat yang ke berapa? Ayat mana? <laughs> Cepat betul dia tukar. Pada ayat yang ke-28 a uh, nanti dulu. <laughs> eh jangan bukan lu. <laughs> Saya belum bersedia. <laughs> pada ayat yang ke uh, 28 yang di situ kita lihat uh, sila ya muslimah buka surah al-hadid pada ayat yang ke 28 Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke 28 uh, apa kata Allah hmm, kenapa pula tak boleh tak li tukar ni Saya tak tahulah apa masalah dengan tab saya ni. <laughs> saya nak give up pula dia. <laughs> Kejap ya. Okay. Bateri dia nak habis ni. Ya. Okay, jom kita lihat di sini. Pada ayat yang ke-28 dalam surah Al-Hadid. Pada ayat yang ke-28 dalam surah Al-Hadid, Allah SWT ingatkan kepada kita, wahai orang-orang yang beriman ya ayyuhallazina amanuttaqullah wa amanu birasulihi yu'tikum kiflayni mir rahmatihi wa yaj'al lakum nuran wa yaghfir lakum ah ha, ini yang sebagaimana terdapat pada poin kita yang J dalam kitab Allah berikan kepada mereka dengan dua bahagian dari rahmatnya Allah berikan kepada mereka dengan cahaya yang mereka berjalan dengannya. Juga Allah berikan kepada mereka dengan keampunan di atas dosa-dosa mereka. Okey, ini J. Baik, terus pergi kepada yang K. Yang K di situ, kita lihat kepada slide kita. Yang K ialah rasa cinta. Hmm. Ayat ni simple. Jadi saya tak perlu bukalah Al-Quran tu je tak perlu buka al-Quran ya, buka main lagi dia. Tak perlu buka al-Quran tu kan. Ayat dia simple. Uh, yang mana? Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman. Allah sebutkan pada ayat yang ke-96 dalam surah uh, Maryam. Okay, Pada surah Maryam Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan innal ladhina amanu wa 'amilus salihat sayaj'al sayaj'al al, sayaja'alu lahumur rahmanudda. Orang yang beriman, sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh, Allah melimpahkan rahmatnya, Allah melimpah limpah, Allah yang melimpah limpah rahmatnya akan menanamkan perasaan kasih sayang bagi mereka ke dalam hati orang ramai. Ini orang yang beriman kepada Allah, antara kebaikannya yang dia peroleh ialah apabila dia disayangi oleh insan yang ada di sekitarnya. Uh, boleh tutup dah Ah uh, ni I admin mean, saya punya itu slide tu. Mengganggu betul. Okey. Uh, apa tu orang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka uh, dengan kecintaan iaitu orang yang ada di sekitar mereka inilah kerana apa? Kerana mereka beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Nah, ini sebagaimana yang terdapat ya dalam surah Maryam tu tadi yang Allah kata apa innal ladzina amanu wa amilussolihati saya ja'alulahumur rahmanud. Sesungguhnya orang yang beriman, dia beramal soleh, Allah Subhanahu wa taala akan uh, menjadikan orang yang di sekitarnya ini dalam mereka ni ke dalam hati orang ramai perasaan kasih sayang ya bagi mereka ke dalam hati orang ramai yang ada di sekitarnya. Ya masya-Allah tabarakallah. So, ada banyak ya kebaikan-kebaikan yang disebutkan ni ya, kepada kita dalam al quran al Karim apabila seseorang itu dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kitab kita ada lagi dua poin ya kalau kita maaf ada tiga lagi poin di situ iaitu Allah Subhanahu wa taala memberikan rasa aman dari ketakutan. Allah Subhanahu wa taala memberikan ya kepada ya, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala di sini ya, dengan nikmat kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk dan penyembuh bagi hati mereka. Jadi itu semua kita sebut sebagai kebaikan-kebaikan yang diperoleh oleh orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun sekali lagi ya muslimah dengan syarat orang ini bila kita ni sebagai seorang muslimah yang beriman kepada Allah, kita inginkan semua kebaikan-kebaikan itu tadi usha agar kita meninggalkan kemaksiatan-kemaksiatan. Insya-Allah. Bahkan bukan ini sahaja yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala janjikan kepada orang yang beriman, tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada janjikan banyak lagi kebaikan-kebaikan yang sebenarnya tidak ah tak berkesempatanlah untuk dimuatkan. Kalau kita nak muatkan dia jadi satu topik, satu satu buku, ya yang yang boleh uh, dibukukan. Semata-mata tentang kebaikan untuk orang yang beriman. Sebab itu di sini kalau kita lihat ya di perenggan yang terakhir bagi uh, topik kita yang ke-27 ini berkaitan dengan maksiat menghilangkan kebaikan. Pada perenggan yang terakhir dijelaskan kepada kita. Maksud semua ini ialah iman. Maksud semua kebaikan-kebaikan yang kita bincangkan itu tadi berkaitan Aa, dengan Allah berikan dengan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka aa, dengan per, bantuan perlindungan semua itu kan dia berkaitan dengan keimanan kita sebab itu daripada tadi disebutkan tentang orang yang beriman orang yang beriman orang yang beriman Ayat-ayat tadi -ayat semua kan, kalau kita aa, perasan tadi yang Saza bulatkan, Saza highlightkan, Saza gariskan, ia menyentuh tentang orang yang beriman Orang yang beriman bila mereka buat kebaikan Maka Allah akan berikan kepada mereka dengan kebaikan Jadi kesimpulannya, ya Muslimah, kita lihat di sini Maksudnya, uh, manusia yang beriman kepada Allah SWT Dalam jiwanya, apabila disertai uh, Ataupun bila ditanamkan Keimanan itu tadi kan. Kemudian, okay. Sebentar ya. Uh. Ah, kemudian, dia uh, ingin berusaha meninggalkan kemaksiatan. Keimanan yang sudah ada dalam jiwa dia, kemudian dalam keadaan yang dia berusaha meninggalkan kemaksiatan, jika dia ada melakukan kemaksiatan, dia bertaubat kepada Allah, jangan lupa tadi dalam ayat-ayat yang kita bentangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang orang yang bertaubat kepada Allah, bermakna ada di kalangan orang yang beriman mereka melakukan dosa. Namun setelah mereka melakukan dosa, mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam keadaan yang sedemikian Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kebaikan-kebaikan kepada diri mereka. Ini menunjukkan bahawa keimanan yang ada dalam hati kita ini ia akan mendatangkan banyak kebaikan dalam kehidupan kita. Sebab itu dalam kitab kita di sini menjelaskan kepada kita semua kebaikan di dunia dan di akhirat tidak lain disebabkan oleh keimanan yang kita miliki. Begitu pula seluruh kejelekan iaitu seluruh kejahatan di dunia dan di akhirat dikarenakan tidak adanya keimanan dalam hati kita. Jadi bagaimana mungkin seseorang dia mengabaikan sesuatu yang dapat mengeluarkannya dari wilayah iman serta menimbulkan penghalang antara iman dan dirinya? Maka satu persoalan yang diutarakan kepada kita bagaimana mungkin bila kita dah mengetahui orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya mereka akan memperoleh kebaikan-kebaikan itu tadi mereka akan membiarkan diri mereka terkeluar daripada keadaan orang yang beriman macam kita bila kita tahu oh kalau saya join ni kan saya dah ada membership ni kan oh saya dapat ini benefits dia bukan main banyak lagi ya oh ini kita suka kan kita pun takkan melepaskan peluang tersebut. Kerana kita tahu, oh nanti kalau ni dapat ini, eh, dapat ni, eh, banyak eh, dapat macam-macam, eh. kita happy tau tak? Dan di sini, Imam Ibn Al-Qaim al, al jauziyah ingatkan kepada kita. Takkah kita bahagia dengan kebaikan-kebaikan yang telah disebutkan itu tadi? Takkan kita tak suka bila Allah SWT menjadi pelindung kita, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala mencegah kejahatan yang akan berlaku kepada kita di dunia dan di akhirat, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersama dengan kita dalam keadaan susah dan senang, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala uh, uh, memerintahkan para malaikat untuk memberikan keteguhan pada hati kita, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala meninggikan darjat kita, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala meletakkan kasih sayang dan kecintaan pada hati orang ramai untuk kita dalam keadaan kita beriman itu Takkan kita tak happy dengan semua benefits yang ada itu tadi. Takkan kita nak melepaskan peluang yang ada yang seharusnya kita merebutnya dan kita tidak akan membiarkan diri kita terkeluar daripada ataupun uh, diri kita ini meninggalkan semua keutamaan-keutamaan yang berbentuk kebaikan itu tadi. Kita nak keadaan itu sehingga kita menghembuskan nafas kita yang terakhir sehingga kita dibangkitkan di hari kiamat kelak sehingga kita dimasukkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam syurganya. Itu yang seharusnya kita kejarkan. Namun kalau kita tak nak, itu adalah pilihan kita Muslimah. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan semua ini sebagai satu nasihat, pesanan bagi kita yang sudah sedia beriman ini agar kekal dalam keimanannya dan setelah kita kekal dalam keimanan kita pastikan kita sentiasa melakukan kebaikan-kebaikan kerana apabila seseorang insan dia melakukan kebaikan-kebaikan insya-Allah dalam jiwanya akan sentiasa berusaha untuk menjauhi kejahatan demi kejahatan sebab itu penting sangat-sangat Setelah kita ni beriman kepada Allah, kita ikuti ia dengan kebaikan demi kebaikan yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita ketika kita menjalani kehidupan kita di dunia ini. Jika tidak, kita memilih untuk berada pada satu keadaan yang rugi, dunia dan akhirat. Okey Muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk petang ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahannya ada uh, manfaat yang kita peroleh daripada setiap perbincangan itu tadi daripada point point yang telah dinyatakan eh, oleh Imam Ibnul Qayyim al jawziyah dalam kitabnya. Uh, ada apa-apa soalan? <laughs> uh, ni bukan yang mudah ya saya nak saya nak tanya ada apa-apa soalan? <laughs> ada apa-apa soalan ke tidak? Kerana macam awal sikit saya hari ni. Ya, sama-sama Siti Nur Aisyah. Alhamdulillah, jazakillah khairat Ustazah. Ya, wa'iyyat Kak Alhamdulillah, syukran Ustazah. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih juga Haji Aisyah. Ya Alhamdulillah terima kasih Ustazah di atas pencerahannya Jazakillahu khairah Ya wa'iyat kita kat SOM Alhamdulillah Okay Apa tadi Aisyah soalan apa di situ? Hmm, Ustazah bagaimana kita nak pastikan iman kita tak turun sangat-sangat Waktu kita period Okay Baik uh, Maknanya Uh, Aisyah kalau period iman turun sangat-sangat ya. Masya-Allah <laughs> tabarakallah. Bukan masya-Allah astaghfirullahalazim. Iyalah <laughs> ye ya, semua orang ada uh, keimanan yang berbeza-beza ya tahap keimanan yang berbeza-beza. Cuma yang penting sekarang ini uh, kita dalam hidup ni terutamanya kita sebagai seorang uh, muslimah ya dalam keadaan kita period itu kita datang haid ya uh, kita datang bulan tu lah Mungkin ada orang yang uh, tak memahami perkataan period tu. Kita dalam keadaan kita uh, datang bulan ini uh, kita tak solat, ya. Dan kita lihat itu adalah sebagai keadaan yang mana tidak ada hubungan antara kita dan Allah Subhanahuwataala. Kita lihat begitu. Tapi sebenarnya ada banyak amalan-amalan baik yang lain yang boleh kita lakukan antaranya berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi zikir kita itu ia merupakan antara cara supaya kita dapat pastikan keimanan kita semasa kita datang bulan tu tadi berada pada keadaan yang ha, terus stabil. Ya, dia tak turun sangat-sangat. Uh, -sangat. ha, situ adalah amalan-amalan yang kita lakukan untuk memastikan keimanan ia berada pada tahap yang sama sebagaimana kita dalam keadaan datang bulan. Jadi bukan setakat zikir kita boleh uh, ikuti kuliah agama ya seperti mana sekarang ini contohnya uh, kita dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dengar ayat al-Quran kan tadi kita bincangkan ayat-ayat al-Quran. Ya, Mudah-mudahan keadaan-keadaan yang sedemikian ya ia dapat membantu uh, keimanan, tahap keimanan kita berada pada uh, tahap yang uh, baiklah, eh, tidak menurun. Yang penting ialah terus Uh, jangan tinggalkan kebaikan-kebaikan. Walaupun kita dalam keadaan haid. Teruskan berbakti kepada kedua ibu bapa kita. Saya faham kadang-kadang orang yang dalam keadaan haid ni dia macam malas nak buat banyak benda. Kan uh, rasanya macam nak baring tidur je begitu keadaannya. Uh, saya faham begitu keadaannya. Kita rasa malas nak bangun, nak baring. Kalau boleh satu hari tu nak baring sampai malam sebab tak larat. Ada uh, orang begitu tapi eh uh, cuba kita usahakan dalam keadaan kita mungkinlah kalau mungkin ada orang yang memang kita larat sangat yang baring je kan uh, sepanjang hari itu basahkan lidah dengan zikrullah. Ke okay, zikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Mana itu maknanya terisi. Uh, dalam keadaan baring tu malas nak bangun pun kan orang kata kurang-kurang pun kita uh, buka uh, al-Quran kita dengar Ayat Al-Quran ataupun kita ikuti kuliah-kuliah yang diadakan secara live ataupun secara online ini supaya kebaikan-kebaikan, peringatan-peringatan, nasihat tentang agama ini terus ada pada diri kita. Ha, tidak ada ruang, maknanya tidak ada cuti. Okay, walaupun kita cuti tadi, tetapi nasihat, pesanan tentang agama, ayat Al-Quran, sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ia terus dapat kita dengar dan ia tidak berhenti daripada diri kita dan mudah-mudahan keadaan-keadaan yang sedemikian ia dapat membantu meletakkan tahap keimanan kita pada keadaan yang baik Okey Aisyah mudah mudah-mudahan ya wallahu alam bisawab. Okey muslimah itu sahaja uh, pertemuan kita untuk petang ini. Terima kasih sekali lagi di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semua dengan kesihatan dan kelapangan masa untuk kita bertemu di minggu hadapan di tempat yang sama di masa yang sama. Saudara so, tutup kuliah kita pada petang ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tada. <laughs>